viewers, welcome to Ria's cooking show. Okay viewers, hari ini saya nak tunjukkan cara-cara nak masak nangka lemak cili padi. Okay, this one nangka saya sudah rebus tadi, masukkan sedikit kunyit, lepas tu garam sedikit, saya dah masak dulu. Lepas tu saya perlukan sedikit daun kari, kunyit, santan, sedikit garam, sebiji tomato, 6 ulas cili padi. Okey, ini bahan-bahan untuk tumis. Saya ambil 6 ulas bawang putih, 1 inci kunyit, 1 inci halia, 8 biji bawang merah. Sekarang saya nak tumis ini dulu. Okey kawan-kawan, sekarang saya nak masukkan minyak. Okey, saya masukkan sedikit minyak. Lepas tu saya terus masukkan bahan yang kisar tadi. Okey kawan-kawan, biarkan dia didih dulu, betul-betul masak cili padi dengan barang-barang yang kita kisar tadi. Ini sekarang saya nak masukkan daun kari. Kunyit. Tomato, itu saya nak masukkan nangka kita. Nangka kita dah masak, so tak payah tunggu lama ya. Biar dia didih dulu. Sementara didih, saya nak masukkan garam sedikit. Okey, masukkan garam. Biar dia didih dulu. Okey kawan-kawan, dah kemih dah, betul-betul dah masak. Kita sudah masakkan nangka, dah rebus, so nangka itu dah empuk. Ok, sekarang kita boleh dapat aroma yang sangat sedap. So saya nak letakkan, masukkan santan kita. Kerana kita masak lemak cili padi, so kita gunakan santan. Saya tak nak buat cair ya, saya nak buat pekat sikit. Bila dia pekat baru akan rasa sedap di dalam dia. Okey. Biarkan dia didih sekejap, lepas tu kita boleh ambil. Okey viewers, lemak cili padi nangka dah siap. Okey, jika anda suka video saya, please like, share and subscribe. Thank you viewers.